1-0. Satu sama. Dua, satu. Tiga, dua. Tiga sama. Pindah, empat, tiga. Pindah, empat sama. Hey! Lima, empat. Ush. Mutan wis. 6-4. Larang kowe wong meto. Wis, yuk. 7-4. Wah, wah, wah. 5-7. Enam, tujuh. Tujuh sama. Pindah, 8-7. Sembilan, tujuh. Pindah, 8-9. Sembilan sama. Sepuluh, sembilan. Sepuluh sama. Pindah. 11-10. Sepuluh.
Indah. 11 sama. Indah. 12 11. Poin 13 11. Pindah. 12 13. Poin 13 sama. Empat belas, tiga belas. Pindah. 14 sama. Pindah. 15 14. Lima belas sama. Poin. 16 15. Enam belas sama. Pindah. 17 16. Pindah. 17 sama. Pindah. 18 17. Sembilan belas, tujuh belas. Pindah. 18 19. Sembilan belas sama. Orang tang. 20 18. Sorry. Ayo.
19, 20. Poin 20 sama. Dua puluh. Poin 22, 20. Pindah 21, 22. Pindah 23, 21. Last one. 22 last one. Dua, tiga, last one. Game. Empat satu. Oh lima. Pindah 25. Tiga lima. Pindah 6, 3. Poin 7, 3. Oh.
Pindah 47. Peran anak ya? Wish. Pindah 84. Pindah 58. Pindah 95. Masuk 69. Pindah 10-6. Sebelas 6. Pindah 7-11. Merobol loh. Tiga belas 7. Poin 14-7. Pindah 8-14. Pindah 15-8. Keluar ya. 16-8. Pindah 9-16. Pindah 17-9. Poin 18-9. Sembilan belas sembilan. Ya. 10-19. Poin 11-19. Poin
out. 12, 19. Tiga belas, sembilan belas. Empat belas, sembilan belas. Terus nyusul 15, 19, apa 16? Oh 16 ya. Sini bang, ah, mana? Bang, mana? Sorry bang, pura-pura bang. 20, 16. Tujuh belas, dua puluh. Pindah, pindah. Dua, satu, tujuh belas. Delapan belas, dua satu. Koin. Sembilan belas, dua satu. Koin. Dua puluh, dua satu. Pindah 22 20 23 20 dua satu dua tiga last one dua dua last one dua tiga last one tim Thank you.
Pira-pira. Kok? Dua apa tiga? Ya, ini biar mau ini. Empat bis ya. 4-0. Lima kosong. Pindah 1-5. Pindah 6-1. Dekor jadi mas olah. Poin 7-1. Poin 8-1. Sembilan satu. Sepuluh satu. Sepuluh apa sebelas? Sebelas. Dua sebelas. Tiga sebelas. Empat sebelas. Pindah 12-4. Dua belas, Wak. 13. 5-13. Poin 6-13. Poin 7-13. Pindah 14-7.
15:07. Pindah 8:15. Nine. 18:09. 19:09. Poin wa 10:19. 20:10. 20:10. 21. 11:21. 22:11. 23:11. 12:23. Poinnya. Bantu nyong angel.
langsung. Langsung. 1-0. Satu sama. Dua satu. Dua sama. Enggak, Pak. Tiga, dua. Tiga sama. Empat. Tiga. Tujuh empat. Sembilan empat. Lima sembilan. Sepuluh lima. Sebelas lima. Enam. Sebelas. Sebelas.
7 11 8 11 9 11 10 11 12 10 net ya 13 10 11 13 14 11 15 11 16 11 Boros oi 17 11 Pindah 12 12 17 poin 13 17 poin 14 17 pindah 18 14 Nyeri cangkeng euy. 15 19 16 19 20 16
2-1-16. Indah. 17-21. Delapan belas dua satu. Sembilan belas dua satu. Dua dua 19. Dua tiga 19. Last one. Langsung 1-0. Dua kosong. Tiga kosong. Indah. 1-3. 4-1. 5-1. 2-5. 6-2. 3-6. 4-6.
Poin 5-6. Tujuh lima. Delapan lima. Pindah 6-8. Pindah 9-6. Sepuluh enam, sepuluh pas belas, belas. Iya. Tujuh. Delapan, sepuluh. Sembilan, sepuluh. Sebelas, sembilan. Sepuluh, sebelas. Sebelas sama. Dua belas, belas. Beda 12 sama. Pindah 13-12. Pindah 13 sama. Poin 14-13. Lima belas, tiga belas. Pindah 14-15. Oh, sorry.
Kene. 16 14. Enam belas sama. Tujuh belas, 16. Sembilan belas, 17. Dua, satu, 17. Delapan belas, 21. Nang kabel. Dua dua, 18. Siap. Lega mad. Dua tiga. Indah. 20, 23. Last one, 20.